Hai semua, di dunia kejahatan tidak ada jenayah yang sempurna. Sepandai-pandai pelaku menutup jejak, pasti akan ada satu kesilapan yang membongkar segalanya. Inilah yang terjadi dalam kes pembunuhan Feni Ere, seorang juru jual kereta yang cantik dari Palopo, Sulawesi Selatan. Selama hampir setahun, kehilangan Feni kekal sebagai misteri. Tiada saksi, tiada bukti kukuh, seolah-olah dia lenyap begitu sahaja. Namun satu perkara kecil yang tidak disangka, simpul tali yang mengikat mayatnya, menjadi kunci utama dalam membongkar kebenaran. Dari petunjuk kecil itu, pasukan penyiasat berjaya mengesan pelaku, seorang lelaki yang tidak disangka-sangka, malah sangat dekat dengan keluarga mangsa. Bagaimana simpul tali ini membawa kepada terbongkarnya misteri ini? Bagaimana polis akhirnya menyingkap rahasia yang disembunyikan begitu lama? Pada 25 Januari 2024, Parman, ayah Feni, melaporkan kehilangan anaknya selepas gagal menghubunginya selama 24 jam. Pada mulanya, polis tidak menjalankan siasatan terperinci karena keluarga menyangka Feni pergi secara sukarela. Namun sebulan berlalu, tetapi Feni masih belum ditemui. Polres Palopo mula meminta bantuan daripada Resmob Polda Sulawesi Selatan untuk membantu dalam siasatan. Ketika pasukan penyiasat turun ke lokasi, mereka menemui beberapa bukti mencurigakan di rumah Feni, antaranya bercak darah dan sehelai seluar dalam yang tergantung di pintu belakang rumah. Pada awalnya, polis mengesyaki bahwa Feni mungkin mengalami keguguran atau pengguguran. Namun, setelah diperiksa di semua hospital sekitar, tiada rekod rawatan menunjukkan Feni pernah menerima rawatan sedemikian. Pada 17 Julai 2024, pasukan penyiasat menemui kereta Honda Brio milik Feni yang telah lama ditinggalkan di sebuah rumah kosong di Komplek Bukit Baruga, Antang, Makassar. Beberapa bulan kemudian, pada 10 Februari 2025, seorang penduduk tempatan menemui kerangka manusia di dalam hutan di Kelurahan Batang Barat, Palopo. Setelah ujian DNA dijalankan, ia disahkan sebagai mayat Feni Ere yang telah hilang lebih setahun. Dengan penemuan ini, pihak berkuasa semakin yakin bahwa Feni adalah mangsa pembunuhan. Walaupun bukti semakin mengarah kepada kes pembunuhan, penyiasatan memakan masa yang panjang. Orang ramai mula mempertikaikan kecekapan polis, tetapi pasukan penyiasat tetap tekun dalam mengumpul bukti dan menganalisis setiap petunjuk. Salah satu petunjuk terbesar yang membantu membongkar kes ini adalah simpul tali yang digunakan untuk mengikat jasad Feni. Teknik ikatan ini biasanya dikuasai oleh ahli komuniti pencinta alam, yang akhirnya membawa polis kepada seorang lelaki bernama Amma, berusia 34 tahun. Dia bukan orang asing dalam keluarga Feni, seorang teman rapat kepada ayahnya, dan pernah bekerja di rumah mereka sebagai tukang kanopi. Setelah dipantau selama beberapa bulan, Amma akhirnya ditangkap di tempat kerjanya di Luwu Utara pada 20 Maret 2025. Dalam siasatan, dia mengaku telah merogol Feni, kemudian membunuhnya dengan membenturkan kepala mangsa ke tembok. Setelah Feni menghembuskan nafas terakhir, dia mengikat mayatnya dengan tali sebelum membuangnya ke dalam hutan. Menurut pengakuannya, Amma telah lama menyimpan perasaan terhadap Feni dan merancang untuk melarikannya. Pada 25 Januari 2024, selepas berpesta alkohol di rumah kawannya, yang kebetulan berjiran dengan rumah Feni, Amma yang dalam keadaan mabuk dan hilang kawalan, nekat melaksanakan niat jahatnya. Dia menyelinap masuk ke rumah Feni, menuju ke biliknya, dan melecehkannya. Selepas Amma melakukan perbuatan terkutuk itu, Feni masih coba berpura-pura bertenang dan berbual dengan Amma untuk mengalihkan perhatiannya. Ketika Amma leka, Feni coba melarikan diri. Namun Amma mengejarnya semula, menyebabkan keadaan menjadi tegang. Dalam keadaan marah dan panik, dia bertindak ganas dan membunuh Feni. Amma kemudian membawa mayat Feni ke kawasan terpencil di dalam hutan untuk menghapus bukti. Bagi mengelirukan keluarga dan orang sekeliling, dia merancang satu situasi seolah-olah Feni sedang bekerja di luar kawasan, tetapi tidak kunjung pulang. Dia turut membawa kereta Honda Brio milik Feni, serta beberapa barang pribadi dan bagasi untuk memperkuat alibinya. Selama ini, Amma sudah lama memerhatikan pergerakan Feni dan tahu bahwa dia sering keluar daerah karena urusan kerja. Disebabkan itu, pada awalnya, kehilangan Feni tidak begitu menimbulkan syak, karena keluarganya menyangka dia sedang bertugas di luar kawasan. Lebih licik lagi, Amma menyamar sebagai Feni
dengan membalas message-message yang dihantar oleh ahli keluarga dan rakan-rakan mangsa, bagi memastikan tiada siapa yang curiga. Namun perbuatannya akhirnya terbongkar setelah mayat Feni ditemui setahun kemudian. Dengan bukti yang kukuh, Ama kini berdepan dengan pertuduhan berat di bawah. Pasal 340 pembunuhan berencana, Pasal 265 pemerkosaan dan Pasal 338 pembunuhan. Jika didapati bersalah, Ama boleh dijatuhi hukuman mati atau penjara seumur hidup. Keluarga Feni yang sekian lama menunggu keadilan kini boleh menarik nafas lega. Namun, mereka tetap berharap pelaku menerima hukuman yang setimpal atas kejahatan kejam yang dilakukan terhadap Feni Ere. Kes ini menjadi bukti bahwa tidak ada jenayah yang sempurna. Walau sehebat mana pelaku cuba menutup jejak, kebenaran tetap akan terbongkar, dan pada akhirnya keadilan akan ditegakkan.